Lain benda ni daripada kelalaian, kelalaian kita tinggi lah. Memang kalau saya pun jadi pelanggan pun macam memang tak patutlah benda tu. Tapi sebenarnya di luar jangkaan kita, memang kita tak apa ni. Sebab kita minta maaf banyak lah benda tu. Kalau kita cuba buat yang terbaik tu ya, saya tak mahu. Setelah terpukul dengan teruk akibat penularan video para pekerja mencuci dengan mangkuk dengan air lopak pada meal pass, restoran Raj Banana Leaf di Bangsar kini dilukis. Ikuti laporannya bersama Anwar Mansur untuk TV. Pelik juga kan, punya kedai namanya Raj Banana Leaf. Sekarang dah tukar kan, RBL ya, RBL. Tapi ownernya orang Melayu, so pelik juga. Kenapa buat, kenapa ya? Apa pun? Long Pisang, kedai Long Pisang mungkin nama India kan, kadang tahu nama Rizal Banana Leaf, kita tak kenal juga. Lepas tu, Raj ni sebenarnya kalau bahasa India orang cakap King. Ada kita taruh, ada apa-apa pun. Okey, tu sebab ke kita tak nampak sijil halal ke apa ke kat kedai ataupun macam mana tu? Okey, sijil halal memang kita ada sebelum ni, Raj Banana Leaf. Okey, lepas tu kita tukar lesen. Kita kena buat pembaruan lah sebab salah dari segi. Tapi walaupun orang yang sama, tapi kita kena buat baru selepas kedai dah buka. Orang boleh datang kerja. Sebab kalau apa ni memang tak, tak boleh lah kami kedai tak buka. Jadi kita tak nak beli pelanggan buat lagi. Kita buka lesen kan sebab lesen tu halal tu dia pembaru. So hari pertama lah ni buka kan? Ya. So macam mana sambutan pelanggan? Nampak alhamdulillah boleh lah. Tapi nak cakap dia percaya tak jalan. Dah laku macam ni, kesal pun dah rasa kan. Apa yang yang dapat dipelajari lah daripada apa yang sebelum jadi? Kalau siapa kita dah belajar cerita ni eh, kita sekarang ni kita setiap pekerja yang masuk baru kita suruh hantar pergi buat foto ambil tripod. Lepas tu kita akan, kita nak terburu-buru lah nak, macam dulu kerja kan. Lepas tu dia, semua kita hantar khusus, dah perfect, baru kita boleh masuk kedai. Okay. Dan kedai-kedai ni kita upgrade daripada segi dia punya barang-barang ni lah. Macam tempat basuh tinggal juga, kita dah upgrade, pakai niti. Lepas tu kita lagi memudahkan pekerja lah. Mana tempat yang tak perlu ni, kita tak gunakan lah. Mana lebih canggih daripada dulu lah. Berapa orang semua pekerja ada sekarang? Semua, dalam yalah kat semua macam dekat sini saja berapa orang? Sini dalam sini 22 orang. 22 orang bekerja. Semuanya orang asing ataupun macam mana? Ada 2 orang bekerja rakyat Malaysia. Orang Malaysia dia lebih tahu lebih arah tentang Malaysia kan. Macam mana kita punya cara kita lah. Diorang, kita pun tak tahu kat tempat diorang macam mana. Jadi diorang boleh pantau. Kita mula tahun perancangan 2012 sama ni. Kita start buka 2013 masa hujung ni 2013. Asal usul nak buka Raj ni sebab kita fikir kedai mamak yang banyak, daun pisang saya rasa boleh kira lah kot. Lepas kita dengan plan 2-3 orang member kedai buka yang starting dia dekat dia. Alhamdulillah memang daripada kita buka dulu sampai jadi harga ni lah. Memang baiklah, mula-mula tu slow, tapi lama-lama memang saya cakap memang tengah best lah masa kena dulu. Okey, ada tak ada komplain ya? Sepanjang 5 tahun tak ada, tak ada pernah ada komplain yang komplain besar-besar macam ni lah. Tak pernah. Kisah tak? Dah wang dah. Cukup lah, mengajar lah saya benda tu semua. Jadi berhati-hati lagi lah. Lain benda ni daripada kelalaian, kelalaian kita tinggi lah. Memang kalau saya pun jadi pelanggan pun macam memang tak patut lah benda tu. Tapi sebenarnya di luar jangkaan kita, memang kita tak apa ni. Sebab kita minta maaf banyak lah benda tu. Kalau kita cuba buat yang terbaik dulu lah, saya tak banyak. Ta
tam kap chandai.